Okey, terima kasih. Terima kasih yang mana dah join. Boleh share dulu sebelum Cik Dani bercerita tentang rumah di hadapan kami. Rumah di hadapan kami. Sebelum Cik Dani bercerita, boleh share-share dulu. Bantu kami untuk naikkan view. Share satu, share dua. Okey, share dahulu. Kejap lagi kita akan view. Bahagian luar, kita akan tunjuklah bahagian sisi, bahagian dalam. Rumah tinggi kami. Rumah ni berharga RM180,000 sahaja. Tiga bilik air. Okey, jom kejap lagi kita view. Share dahulu. Kalau dah share, boleh komen dan share. Untuk yang dah share, boleh komen dan share. Okey, kalau ada sebarang pertanyaan berkaitan dengan package rumah ni ataupun rumah ni, tak kisahlah nak tanya berkaitan dengan ATH Group, boleh sahaja tanya. Saya akan jawab dari live ni dah. Hadir bersama share. Terima kasih Arif Fahmi kerana hadir bersama share. Okey, join dahulu. Yang mana hadir dalam live ni boleh ke komen dulu, komen. Clear tak? Cik Dani bercerita tentang package rumah prima tinggi Package rumah prima tinggi. Okey, connection kita okey ke tu? Okey ke? Boleh komen Kalau okey, boleh komen okey. Okey, kejap lagi kita nak view rumah ni. Tunjuk dulu rumah. Okey, so join dahulu. Kejap lagi kita akan masuklah ke bahagian dalam. Dan kami akan tunjuk pandangan hadapan, pandangan sisi. Bawah rumah ni pun nampak tu. Rumah ni boleh parking kereta ni bawah ni. Kejap lagi kita akan view dekat sikit untuk rumah ni. Boleh dah slow-slow tak? Okay. So, untuk tuan-tuan dan puan-puan yang berminat dengan package rumah daripada kami, contohlah, kita ada jugalah package rumah. Kita macam-macam package. Kalau nak bawah 100K pun kita ada. Rumah banglo pun kita ada. Rumah tinggi ni pun kita ada. Kita boleh follow lah bajet tuan-tuan dan puan-puan. So, syarikat kami ni ATH sekarang dah beroperasi di 6 buah negeri. So, kalau tuan-tuan dan puan-puan nak grab package rumah daripada kami, tanah mestilah berada di negeri-negeri yang kita beroperasi. Okey, negeri yang kami beroperasi ialah Kelantan, Terengganu, Pahang, Perak, Selangor dan juga Negeri Sembilan. So, untuk tuan-tuan dan puan-puan yang mana berminat nak grab package rumah kami, tanah ada di negeri Kelantan, Terengganu, Pahang, Perak, Selangor dan juga Negeri Sembilan, boleh terus hubungi pegawai pemasaran kami ataupun boleh tekan link 3 di bawah ni. Boleh tekan link 3 kat bawah ni, pergi ke bahagian katalog untuk view katalog rumah kita. Okey, ada sebarang pertanyaan tak berkaitan dengan pakej rumah ni? Kalau ada, boleh tanya dah. Nanti saya akan jawab, saya akan tunjuk. Kalau nak tengok bahagian mana-mana dalam rumah kita ni, boleh komen dan saya akan tunjukkan. Okey, jom kita dekat sikit yang rumah ni boleh? Okey, jom kita pergi dekat sikit. Okey, setakat ni ada apa-apa soalan lagi tak? Ada apa-apa soalan tak? Okey, sekiranya ada sebarang soalan ataupun sebarang pertanyaan, boleh komen di bawah. Ataupun mana-mana kawasan ataupun view yang tuan-puan nak tengok, boleh komen. Okey, Muhammad Ikram, area mana sis? Okey, ni rumah ni di Wakaf Cik Yeh, Wakaf Cik Yeh, Kota Baru, Kelantan. Okey, Nurul Syahirah hadir bersama share. Okey, terima kasih yang mana share, yang mana like, terima kasih. Okey, rumah di hadapan ni saya ni adalah package rumah prima tinggi Package rumah prima tinggi dengan harga RM180,000. Rumah ni mempunyai tiga bilik air Tiga bilik air. Kalau tuan-tuan puan-puan tengok kat sini, yang ni semua dah termasuk dalam package kita lah. Semua termasuk dalam package kami. Tak penambahan. Kiranya kalau atap tu memang kita dalam package kita, kita bagi atap geting. Kalau untuk bahagian pintu ni pun kita bagi pintu kaca dua daun ni. Tingkap memang kita bagi. Tingkap labuh, tingkap bucu. Boleh pilih mengikut cita rasa tuan-tuan puan-puan. Kita bagi sliding door. Semua dah termasuk dalam package. Berspesifikasi penuh. Okey, kita akan siap lengkap dengan longkang. Farid Radi, orang luar dari Kelantan boleh beli ke? Okey, Abang Farid, kita ni package bina rumah atas tanah sendiri Package bina rumah atas tanah sendiri. Kami cover seluruh pantai timur, Kelantan, Terengganu, Pahang,
Negeri Sembilan, Perak dan Selangor. Kami telah cover 6 buah negeri. Okey, terima kasih untuk 100 mata memandang. Terima kasih. Okey, yang mana nak tengok mana-mana bahagian ataupun mana-mana view dalam rumah ni, boleh komen. InsyaAllah Cik Dani akan tunjukkan satu persatu, insyaAllah. Okey, mungkin ada yang tertanya-tanya atau bertanya-tanya. Pembiayaan macam mana untuk package ni? Okey, package ni kita boleh buat melalui pembayaran secara tunai ataupun secara loan. Untuk penjawab awam boleh buat melalui loan LPPSA, dan untuk kaki tangan swasta boleh buat loan bank, iaitu housing loan ataupun personal loan. Dan untuk kaki tangan swasta juga boleh buat melalui pengeluaran KWSP account 2. Okey, Nur Faris, dia tag Nordia. Boleh tag boleh tag sahabat-sahabat ataupun kenalan-kenalan yang berhajat, yang berniat untuk bina rumah. Okey, so saya jawab soalan. Ada beberapa soalan tu. Okey, ada Nurul Isma. Ada berapa bilik ya? Okey, rumah kita ni, rumah yang saya tunjuk sekarang, yang di belakang saya sekarang ni, pakej rumah tinggi. Ada 3 bilik dan juga 3 bilik air. Keluasan 1000 kaki persegi. Okey, kalau nak tengok bahagian dalam nanti komen dah. Nanti komen kita akan tunjuk di bahagian mana yang tutup pun nak tengok. Okey, nak tengok dalam. Putri, boleh. Kejap lagi Dani akan masuk view bahagian dalam. Okey, nak tengok dalam-dalam. Boleh, tak ada masalah. Okey, boleh tag. Rumah ni kalau buat pengambil basuh berapa lama tu? Ada tanya. Jawab boleh. Okey, untuk pembinaan, tempoh pembinaan 6 ke 9 bulan. 6 ke 9 bulan bergantung kepada keadaan cuaca dan juga keadaan semasa kita. Bergantung juga pada keluasan rumah. Semakin besar rumah, semakin mengambil masa lah. Okey, ramai yang request nak tengok bahagian dalam. Okey, boleh. Kita akan masuk ke bahagian dalam untuk tunjukkan view dari pandangan dalam. Okey, jelas kita dekat sikit. Sebelum tu, Dani nak tunjuk bahagian bawah rumah ni. Dani nak tunjuk bahagian bawah rumah ni. Okey, kalau tangga ni sebenarnya boleh request dah. Kalau tak nak tangga macam ni, nak buat tangga apa ni? Tangga kalau nak buat tangga yang turun straight pun boleh. Yang nak buat yang macam L macam ni pun boleh. Tiada masalah. Ikut cita rasa. Ikut cita rasa masing-masing. Okey, Cik Dani nak tunjukkan di bahagian bawah ni. Di bahagian bawah ni boleh untuk sesuai untuk parking kereta. Parking kereta. Package rumah tinggi ni, untuk bahagian bawah ni boleh dah nak buat parking kereta. Kita view. Ni untuk bahagian bawah Macam rumah ni dia dua level. Sebelah ni rendah sikit dan sebelah ni tinggi So kalau nak buat satu level pun boleh, tak ada masalah. Kita boleh follow lah cita rasa tuan-tuan perempuan. Nak buat satu level boleh, nak buat dua level macam rumah ni pun boleh. Kalau dua level nanti kita tengok dah macam bahagian dalam ni macam mana. Okey, hadir dengan share. Terima kasih. Okey, ni untuk harga tangga bahagian dapur Tangga bahagian dapur. Okey, ni berapa harga setara ni? Rumah macam ni berharga RM180,000 sahaja. RM180,000 sahaja untuk keluasan 1000 kaki persegi, 3 bilik, 3 bilik air. Tapi biasanya kita bagi 3 bilik, 2 bilik air lah. Cuma nak tambah tu boleh, tak ada masalah. Okey, jom kita bahagian dalam lah. Okey, jom kita masuk ke bahagian dalam Ramai yang menanti ni. 180 mata memandang. Okey, kita akan masuk ke bahagian dalam untuk package rumah tinggi Prima. Okey, ni untuk bahagian tangga Mozek kita bagi sampai ke tangga Mozek kita bagi seluruh ruang sampai ke tangga. Okey, ni untuk pandangan hadapan pintu utama untuk package ni, pintu utama. Okey, untuk spek rumah ni macam tuan-tuan puan-puan tengok, kalau di bahagian pintu hadapan ni kita akan bagi juga dah mozek seluruh ruang, termasuklah bahagian tangga hadapan dan juga tangga di bahagian dapur, tangga belakang lah. Kalau untuk bahagian bahagian hadapan ni kita akan bagi siling kapur juga. Siling kapur kita akan bagi siling kapur juga, dan kita juga akan bagi
Tingkap labuh ni boleh buat deh. Aksesori contoh tingkap labuh, tingkap pucuk yang tu bergantung pada citarasa tuan-tuan dan puan-puan. Sebab yang ni dah termasuk di dalam package kita. Okey, ni contoh untuk tingkap labuh eh, tingkap labuh. Okey, ada setengah customer dia nak tingkap bucu kat sebelah ni pun boleh. Tiada masalah, ikut cita rasa masing-masing. Okey, kalau dalam pakej kita, kita bagi pintu kaca 2 daun macam ni. Pintu kaca 2 daun. Okey, kita masuk bahagian dalam. Okay, so, ni bahagian ruang tamu. Kita akan jumpa bahagian ruang tamu. Okey, untuk mozek, pilihan mozek tu boleh pilih. Pilihan mozek boleh pilih bergantung atas cita rasa. Order sendirilah contohnya seperti sini. Mozek bahagian ruang tamu dia nak macam ni. Ada mozek di bahagian dapur dia nak buat macam lain. Boleh, tak masalah. Kita boleh follow cita rasa tuan-tuan dan puan-puan. Okey, bahagian ruang tamu ni kita akan bagi siling kapur double layer. Siling kapur double layer. So, rumah ni ialah package prima. Package prima kami ni dah termasuk dua unit kipas percuma dan lampu downlight seluruh ruang. Okey, ni untuk view bahagian ruang tamu ruang tamu. Okey, di bahagian ruang tamu ni ada tangga sebab rumah ni dua level macam saya cakap tadi, rumah ni dua level. Okey, di bahagian ruang tamu. Okey, untuk dari segi cermin boleh pilih seperti Cik Dani kata, boleh pilih sama ada nak cermin labuh atau cermin bucu. Okey, susun atur dalaman juga boleh ubah ikut cita rasa masing-masing. Okey, Cik Dani nak view untuk bahagian dapur eh. Okey, so ini bahagian dapur. Kalau dalam package kita, ada tuan-tuan tengok tabletop ni semua dah termasuk di dalam package, bukan penambahan. So tabletop kita akan bagi 7 kaki lah. Tabletop 7 kaki. Kalau untuk package rumah prima ni, kalau nak buat tabletop L pun boleh, tak masalah. Dan mozek kita akan bagi 3 kaki di dinding. So kalau kita masak, biasanya tak akan kotor lah di bahagian dinding. Kita akan bagi sliding door untuk tabletop. Cuma rumah ni masih dalam 85% progress, tak siap sepenuhnya lagi. Okey, ni untuk bahagian pintu dapur kita akan bagi pintu sedaun untuk bahagian pintu dapur. Okey, ni untuk pandangan daripada dapur Okey, ni untuk bahagian tangga dapur. Okey, ni untuk bahagian tangga dapur. Okey, ini untuk bahagian dapur dan pandangan sisi untuk rumah ni Okey, sekiranya ada soalan ataupun ada nak tengok mana-mana view dalam rumah ni ataupun terlepas untuk tengok mana-mana view, boleh komen InsyaAllah kita akan tunjuk satu persatu. Okey, kita akan masuk ke bahagian, kita akan tunjuk tandas yang pertama tandas di bahagian dapur. Okey, ni untuk spek rumah kami, spek prima, kita akan bagi mozek seluruh ruang Mozek seluruh ruang, mozek di dinding ni sampai ke atas ni kita bagi 7 kaki. 7 kaki dalam package kami, kita akan bagilah mangkuk tandas, sinki dan juga shower. Yang ni dah di dalam package kami dan juga ni paip wuduk ya. Paip wuduk. Okey, so kalau untuk pintu tandas, kami akan bagi pintu bifold. Cuma tak pasal lagi. Dan pilihan mozek di dalam tandas ni mengikut cita rasa tuan-tuan dan puan-puan. Cita rasa owner lah boleh pilih. Okey, kita pergi ke level 2 boleh? Okey, kita akan naik ke level yang kedua Okey, untuk level kedua. Okey, Okey, di bahagian level 2 ni kita akan ada ruang keluarga Ruang keluarga. Okey, ni adalah bahagian ruang keluarga untuk rumah ni. Okey, bahagian ruang keluarga. Okey, seperti yang Cik Dani cakap, untuk bahagian ruang keluarga ni kita bagi shielding kapur 2 layer shielding kapur 2 layer dan kita juga bagi sliding door 4 panel sliding door 4 panel. Okey, ni bahagian beranda beranda untuk rumah ni. Okey. Bahagian orang kata petang-petang boleh minum minum petang ataupun boleh minum kopi. Betul. Kalau untuk ruang ni kita akan bagilah pagar. Henry. Masuk dalam 4
package kami. Mozek pun dah termasuk. Kalau siling kapur, siling pun kita bagi siling kapur kat bahagian ni lah. Siling kapur juga. Okay, so nampaklah pemandangan daripada okay, ni pemandangan daripada atas ya untuk rumah ni. Okay. Okay, nampak ramai tu yang tag rakan-rakan, yang tag mungkin suami atau isteri. Okay. Boleh tag dah, tag ataupun share like ini pada mereka. InsyaAllah boleh, dia dah boleh view package rumah tinggi kita dan package-package rumah kami yang lain juga. Kalau nak view katalog, tekan link tree kat bawah ni, pergi ke bahagian katalog. Kalau berkenan, terus WhatsApp pegawai pemasaran kita. Okey, jelah tengok. Okey, untuk keluasan, contoh keluasan ruang tamu, keluasan family area, nak ubah boleh kan? Nak ubah boleh, layout pun boleh ubah mengikut cita rasa. So mungkin kita akan kecilkan bahagian bilik ke, kecilkan bahagian lain, boleh, tak masalah. Yang ni kita akan bagilah kipas dan juga lampu. Kipas dan juga lampu downlight. Okay, nak pergi bahagian bilik ke? Boleh, kita akan masuk ke bahagian master bedroom eh. Kita akan masuk ke bahagian master bedroom dulu. Johor tak buat, tak ada buat ke? Kalau di Johor kita belum beroperasi lagi. Sekarang ATH Group, kami tawarkan package bina rumah atas tanah sendiri dan kami beroperasi di negeri ke lantai Terengganu, Pahang, Perak, Selangor dan juga Negeri Sembilan. Ada tanah kat luar negeri ni boleh tak nak grab package rumah daripada kami? Okay, ni untuk bilik master. Okay, ni untuk contoh pintu bilik eh. Okay, macam ni eh. Contoh pintu bilik. Okay, kita akan masuk ke dalam bilik master. Seketing. Lepas kita bagilah lampu downlight juga, kipas juga. So kalau untuk pilihan warna cat tu kita boleh. Okey, dari segi pilihan warna cat boleh pilih eh. Boleh pilih untuk bahagian luar, boleh pilih dua warna. Dan untuk bahagian dalaman boleh pilih tiga warna eh. Seperti dalam rumah ni, untuk bahagian ruang tamu dia pilih warna putih. Untuk bahagian bilik dia pilih warna purple dan juga warna pink eh. Okey, dia pilih warna purple dan juga warna pink. Okey, ni untuk bahagian master bedroom dengan keluasan 12x12 eh. Dengan keluasan 12x12. Okey, seperti yang Cik Dani cakap tadi, boleh pilih dari segi cermin, sama ada nak cermin labuh ataupun cermin bucu macam ni, boleh pilih. Okay, ni tandas kedua, iaitu tandas di dalam bilik master bedroom eh. Okay, kita akan view sikit untuk bahagian tandas. Okay, ni untuk tandas, kita akan bagi satu mangkuk tandas, satu sinki dan juga shower. Okay, dari segi mangkuk tandas ni boleh pilih eh, sama ada tandas cangkung ataupun tandas duduk. Mozek seluruh ruang eh, daripada lantai sampai ke atas, kita bagi 7 kaki. Okey, untuk pintu kita akan bagi pintu bifold. Okey. So kita ke bilik kedua. Okey, kita akan masuk ke bilik yang kedua. Okay. Ni. Okey, kita akan masuk ke bilik yang kedua. Okey, bilik kedua ni dengan keluasan 10x10 eh. 10x10. Okey, kita akan bagi siling kapur berserta seketing. Okey. Okay, ni tingkat biasa. Okey, untuk bilik ni kita buat owner pilih untuk buat tandas connecting eh. Bilik kedua dengan bilik ketiga. Okey. Untuk bahagian tandas ni sama juga, kita akan bagilah mangkuk tandas, kita bagi juga sinki, kita bagi juga shower dan mozek seluruh ruang, mozek di dinding. Ini 7 kaki sampai atas ni. Okey, untuk keluasan, bilik, kuasa tandas memang boleh ubah. Layout rumah boleh ubah bergantung pada kehendak owner, kita rasa owner. Okey, so tandas connecting ke bilik ketiga, so kita pergi bilik ketiga terus ya. Okey, ni bilik ketiga eh. Seperti mana owner pilih warna pink eh. Seperti mana yang kami cakap tadi,
Pilihan warna mengikut citarasa owner. Untuk bahagian dalaman, kita boleh pilih 3 warna dan bahagian luar kita boleh pilih 2 warna. Ataupun ada yang nak tengok mana-mana video yang belum, yang terlepas tengok, ataupun nak tengok mana-mana video yang tak puas tengok ke, boleh komen. InsyaAllah kita akan tunjuk. Okay, so yang ni, ni dia akan jadi macam ni dah, dia dah ada 2 level. Ini level ke bawah ni untuk bahagian ruang tamu. Okay, kalau nak buat satu level pun boleh, tak ada masalah. Okay, setakat ni ada apa-apa soalan tak? Ada apa-apa soalan nak tanya kami? Sementara kami masih di tapak, di rumah ni, kita boleh tunjuk terus untuk sebarang pertanyaan tuan-tuan dan puan-puan. Kita duduk bagi dapur lah. Tak ada soalan tak? Okey, ada apa-apa soalan lagi nak tanya setakat ni? Kalau ada, boleh direct tanya. Sementara saya masih di sini, saya boleh jawab terus persoalan tuan-tuan dan puan-puan. Okey, okay, tak clear tak? Okey, so kalau tuan-tuan dan puan-puan berminat nak miliki rumah ni, cara pembiayaan boleh guna dengan cash. Kalau cash tunai boleh, tak ada masalah. Cash kita akan bayaran mengikut progress rumah dah. Bayaran by progress. Dan juga kalau nak buat KWSP account 2 pun boleh. Pengeluaran KWSP account 2. Kalau nak buat loan pun boleh, tak ada masalah. Untuk kerajaan, untuk kaki tangan kerajaan, loan boleh guna loan LPPSA. Untuk swasta boleh menggunakan loan bank. Bahagian dapur mana nak tengok? Okey, bahagian dapur. Ni bahagian dapur. Ni bahagian dapur lah. Yang ni luas dapur berapa? Luas ni boleh ubah. Luas ni boleh ubah. Maknanya kalau puan nak ubah, nak besarkan lagi bahagian dapur, boleh, tak ada masalah. Sebab layout rumah kita boleh mengikut owner lah, mengikut citarasa. Okey, so ini bahagian dapur. Bahagian dapur dalam package kami kita akan bagilah mozaik mengikut citarasa. Kita bagi juga tabletop. Ini tabletop dah termasuk dalam package, cuma kita tak letak lagi sliding. Kita akan bagi sliding sekali dah, sliding dan juga mozaik dinding-dinding. Okey, ada apa-apa soalan lagi? Ada apa-apa soalan lagi setakat ni? Okey, ada apa-apa soalan lagi? Kalau ada apa-apa soalan boleh tanya terus dah sementara kami masih live di tapak ni. Okay, so kita tunjuklah untuk, sebab kita dah di penghujung live, so saya akan tunjuk sekali lagi pandangan luar untuk package rumah tinggi ni. So kalau ada sebarang pertanyaan boleh tanya terus dah, ataupun kalau nak hubungi direct dengan pegawai pemasaran kami pun boleh, tak ada masalah. Nak terus hubungi buat atas tanah sendiri ke? Buat atas sendiri, ya, kita package bina rumah atas tanah sendiri puan. Puan Nuraini, ya, kami tawarkan package bina rumah atas tanah sendiri. Kalau tanah ada di negeri Kelantan, Terengganu, Pahang, Perak, Selangor dan juga Negeri Sembilan, boleh nak bina rumah macam ni dengan kami. Kita ada package rumah lain lagi. Kita ada banyak lagi package. Rumah satu tingkat, rumah satu tingkat setengah, rumah dua tingkat, boleh lah. Kita boleh follow. Tuan rumah nak bajet pun kita ada juga yang bawah 100k ke. Itu ustaz kita. Ustaz kita ni tu. Okey, ada apa-apa soalan lagi? Ni pandangan hadapan lah. Pandangan hadapan untuk package rumah prima tinggi kami. Okey, rumah ni 3 bilik, 3 bilik air. 3 bilik, 3 bilik air. Keluasan 1000 kaki persegi. Saya tunjuk bahagian sisi ya. Saya tunjuk bahagian sisi sikit. Kat Kedah baling boleh? Kalau di Kedah kita masih belum beroperasi. Kalau di Kedah kita belum beroperasi lagi. Sekarang kami di 6 buah negeri. Kelantan, Terengganu, Pahang, Perak, Selangor dan juga Negeri Sembilan. Okey, nampak dah rumah ni. So, design untuk rumah tinggi ni kita ada juga. Kita ada juga design lain. Okey. Besar pula nampak. Okey.
Okay, ada sebarang pertanyaan lagi tak? Sebab kita nak end lah live ni ni. Kalau tak ada apa-apa soalan lagi. Okay, kalau ada apa-apa soalan boleh tanya terus. Sementara kami masih live di tapak ni. Cantik betul, cantik rumah ni. Okay, so kalau tiada apa-apa sampai sini sahajalah live kita untuk di tapak hari ni. InsyaAllah kita akan ada live di tapak juga hari esok. Jangan lupa, jangan lupa join live kami di tapak. Kalau nak view mana-mana bahagian tu, boleh kata, boleh request dalam live tu nanti dah. Okay, berapa harga untuk package ni? Okay, ini ialah package rumah prima tinggi kami. Package rumah prima kita. Tinggi kami yang berharga RM180,000 sahaja. Rumah prima ni maknanya rumah full spec dah. Rumah kami spec kami berspesifikasi penuh berspesifikasi penuh. Okay, kita bagi atap genting, kita akan bagi mozek seluruh ruang, kita akan bagi cermin labuh, cermin bucu, semua termasuk dalam package. Shilling kapur untuk bahagian ruang tamu, kita bagi dua layer, shilling dua layer. Dan untuk bahagian bilik, kita bagi shilling kapur satu layer. Dan kita bagi berserta skirting . Okey, Muhammad Nazri, bawah rumah ni boleh buat parking kereta ke? Boleh. Boleh, boleh, boleh. Memang package rumah ni memang untuk sesuai buat parking. Masuklah, boleh isilah dua buah kereta, tiga buah gitu. Kalau kereta kecil boleh letak tiga. Tadi kita dah view. Nanti kalau nak tengok bahagian bawah rumah ni, cuba view balik. View balik live kita sekejap lagi lah. Kita akan end, lepas tu kita save, nanti view balik. Nanti untuk tengok bahagian rumah ni. Okey, tak ada apa-apa soalan. Terima kasih Cik Wani 80H hadir bersama share. Terima kasih. Terima kasih Cik Wani. Okey, ada apa-apa soalan lagi? Ada apa-apa soalan lagi setakat ni? Kalau tiada, sampai sini sahaja live kami di tapak, di tapak package rumah terima tinggi kami. Okey, kalau tiada apa-apa, kita jumpa di live seterusnya. Assalamualaikum, jumpa lagi. Bye.